selaras dengan norma baru, pelbagai inisiatif telah diambil oleh Kementerian Wilayah Persekutuan untuk memastikan masyarakat sentiasa mematuhi prosedur operasi piawai SOP mengikut garis panduan yang ditetapkan. Penguatkuasaan standard piawaian operasi turut melibatkan lokasi di kawasan, perumahan di wilayah persekutuan dan juga rumah ibadat. Antara standard piawaian operasi yang dilaksanakan di kawasan perumahan dan rumah ibadat ialah pemakaian pelitup muka diwajibkan kepada semua pelawat, pengesahan suhu badan, pematuhan penjarakan sosial, penggunaan gel pembasmi kuman di setiap sudut yang memerlukan sentuhan tangan atau permukaan. Justeru, segala inisiatif dan usaha yang dilaksanakan oleh Kementerian Wilayah Persekutuan adalah untuk memastikan penduduk wilayah sentiasa dalam keadaan selamat, sihat dan sejahtera. Saya menyeru sama-sama mengikuti semua arahan-arahan dan SOP yang telah ditetapkan bagi memastikan keselamatan kita terjamin, terutama sekali dalam kita menghadapi ancaman pandemik COVID-19. Mudah-mudahan dengan itu kita semua berada dalam keadaan selamat dan dalam keadaan keberkatan Allah SWT selaras dengan moto kementerian kita, Kementerian Wilayah Persekutuan, wilayah yang prihatin.